Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Apa khabar? Bersama saya, Hijan, Pegawai Pemasaran di Maras Development. Hari ini, saya akan update kepada anda semua projek salah satu kami iaitu di Kampung Raja, Terengganu. Rumah ini berkeluasan 2,327 kaki persegi dan mempunyai 5 tuan-tuan, bilik tidur dan juga 4 bilik air. Seperti anda lihat, rumah ini adalah rumah 2 tingkat. Okey, jom kita masuk. Tada! Okey, seperti mana anda lihat ini, kita berada di ruang tamu rumah ini. Okey. Rumah ini hampir siap. Okey, nanti akan ada kerja-kerja pembersihan saja. Okey, di sebelah sini pula merupakan ruang keluarga. Kalau nak tengok TV, nak joget kat sinilah. Okey. Di sini pula merupakan ruang makan. Okey, di sini merupakan ruang dapur. Siap sekali dengan table top kami bagi. Pintu depan dan belakang, security door. Okey, jika anda ada sebarang pertanyaan, anda boleh tulis di bahagian ruang komen. Okey, di sini merupakan ruang stor. Okey, ini adalah stor. Kalau anda lihat, ini yang bawah tangga. Okey, di belakang ni pula tandas bagi di ruangan tingkat bawah. Okey. Bilik yang pertama di ruangan bawah. Okey, tuan-tuan. Jom kita naik ke ruangan atas. Okey, ini ada tangga untuk kita naik ke ruangan atas. Okey, ini adalah ruang keluarga di bahagian atas. Dan di sebelah kanan saya ini adalah master room bagi bilik ini. Okey. Okey, anda semua, ini adalah salah satu signature bagi rumah ini. Lihat eh? Sebagai beranda di bahagian atas. So petang-petang ni bolehlah tengok keindahan luar. Kita masuk ke master room yang kedua. Okay, ini adalah tandas bagi master room ni. Itu dia. Okay, jom kita pergi ke bilik yang sebelah, iaitu bilik yang keempat dan kelima. Di sebelahnya pula merupakan bilik yang terakhir, iaitu bilik yang kelima. Jika anda lihat, dia berbeza dari segi warna cat saja. Dan di sebelahnya pula adalah tandas utama di tingkat atas.
Jika anda perasan, bilik nombor 4 dan 5 tidak mempunyai tandas di dalamnya. So, tandas inilah yang mereka akan gunakan. Okey. Saya Muhammad Zaidan bin Zainuddin, pengarah urusan syarikat di Maras, Departemen Malaysia Sdn Bhd. Syarikat kami telah ditubuhkan pada tahun 2007 di Pasitumbuh, Kelantan. Pada awal penubuhan kami, kami dikenali sebagai di Maras Trading. Pada tahun 2019, kami telah menukar entiti syarikat kami kepada syarikat Sdn Bhd. Misi kami ingin menyediakan pelbagai perkhidmatan dalam satu bumbung, iaitu perkhidmatan membina rumah, perkhidmatan perguaman, perkhidmatan melukis pelan dan juga perkhidmatan pembiayaan perumahan. Misi syarikat kami adalah untuk menjadi syarikat yang menyediakan rumah kediaman yang terbaik bagi masyarakat di Kelantan dan juga Terengganu. So, itulah seberingkas yang saya boleh tunjuk kepada anda update projek kami, iaitu di Kampung Raja, Terengganu. Okay, jika anda berminat dengan rumah ini, berminat untuk membina rumah seperti ini, mempunyai tanah kosong untuk dibina rumah, jangan lupa kontak sahaja kami pihak di Maras Development. Nanti kami akan letak di ruangan description nombor kami. Jangan lupa like Facebook page kami, iaitu di Maras Development, follow IG kami di Maras Development, subscribe YouTube kami di Maras Development juga, dan singgah ke website kami www.dimaras.com untuk lihat segala plan-plan kami, segala projek-projek kami dan untuk tahu update terkini daripada kami. Setakat itu saja pada video kami pada hari ini. Assalamualaikum semua. Bye-bye. Jumpa lagi.